Del. Marsha. Marsha. Bapak kalau makan nasi Duren. Pak. Waktu itu makan dikit doang. Yang malu itu. Ada yang suka duriannya? Mana Marsha and the Bear? Mama langsung keluar. Marsha. Papa mana papa? Papa mana? Marsha. Mama langsung keluar. En. Buat timurin aja lah. Enggak, jangan dangak-dangak. Ayo. Abi enak jadinya. Kalau udah beresin udah lepas apa. Dilihat. Oh, enak juga gitu. Orang mikir. Ah, itu ada safety. Wah, seksi gitu.